waiting, while waiting. Why again? Finally. Warren. Warren ya, Abadinas.
do. Perting tambukan siya, guys. Gaut din yung cameraman. This is our home in Abu Dhabi. Kapan yun? Grabe, puro isda, grabe ka, daghan, dato, ano to, eh. Christmas, putahe lang. Pito putahe lang, sinukon. Ya Elvis hindi ka, nako sa bubukin. Hindi nilo sa baho kami. Oh, senderito. Hello, good morning Philippines. Na landslide. Tara, kita sa balay. Ngayon. That is our house. Bigid siya gaga klaro. Uy, mati ko ligaya, ribin milk rin tos, bay. Lagi rin, dayo na ipuan. Pura. Lagi rin, lang bisa ko. Ano, tatkan na. Pa, nandun yun. Kaya tiya, firin ko. 400. Wanda mana kiga mila bi? Trekui, drone flash ada bay. Kamal dia timpa sungguh sa. Pas bay. Purnai ki. Ayo masih kabel ngabret, jadi yang mana? Undang nabi tau kung inom baik agi-agi Jamil pero naan aga inom ko. Ya demi kau. Nito appliances. Satu kan. Emang kok. Ada ya, terus terus. Kan yang ini yang angan cuma ni. Bunalan untuk tubuh yang penuh anak. Bunalan? Jom pun ibu dah lupa. Pak! Jom pun. Jom pun. Jom pun ibu dah lupa. Jom pun. Tinuhan dah yang. Tinuhan pun udah agak nak. Tadi? Ibu. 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 Kenapa? Habisnya. Habisnya yang. Ini. Aji. Sebelahan malah di sini. Main lu. Kalido, mau bukut-bukut pada itu. Kali bantu orang tak gua, bay. Kepura mendai. Kaya. Kaya. Kain kakain lang kami ng binggala. Wala na kain kaming lain nga makain. So, pwede. Uy, galingin naman yan, eh. Hindi.
Gin sinuraan lang namin ng ginamos. Pinusaan ng limonsito. Apan sibuyas pa. Suka pa. Nandito pa. Ang bulat pang inanag. Richon. Punta kami ka, may ari-uli din ni Anam. Udah kedagat matang-matang tayo naman. Ay, dili oy. Dili oy. Di bantaman ni mawan. Sagi. Ba. Tara gi ligo ay nga bingala. Dek-deka na. Mangay na to. Mga dali na ko kuan ma plato. Mangay na to, karong kaan ni ko kita. Ka bali no. Bali. Kalau nanti sah. Kalau dalam terang nanti tunggu tu kan. Ingat tadi di taruh badan. Saya ni buat keretis ini tu. Aduh mana? Aduh mana? Didi. Ya. Kalau nak jadi bank nak dia. Bas mana? Adik tu siapa nak? Nen. Kadega, kadega. Ya, mau pas pergi. Mana dia nabu agak. Ada building ni lah. Nabu ingat. Dua kandana. Building ni lah. Itu pas koral akan itu. Ini floor apa tadi saya pun itu second floor. Selamat. Ulohon dai ulohon. And just like this, I am very big. Kaji aldo tadi mati dari squad dimbai. Kan tak kandang makin cari. Dia dah mati dari dimbai. Dah sini situ. Sekali. Kon aku dia kan hari ni. Tinggal. Hai. Ya siar juga pun aku sama cari di. Eh. Wantin mentu wantin. Ano ka kasi? Ergo, hindi mo na-friendly. Hindi na-awa na-friendly. Mag-upaya pang-friendly.